welcome back to our channel, Stem and Breathe channel. Hai. So hari ini kita orang akan makan di Jok Mace. Kita orang makan kabili hari ini. Tapi kita orang punya makanan. Apa makanan kita? Makanan kita hari ini adalah kita orang beli dekat street food. Yes. Yeah. So hari ini kita orang ada 3 jenis makanan. So let's see apa makanan kita hari ini. So first kita ada condor. Yeah. Yay. Lepas tu kita ada pisang cheese. Okay. Kita juga ada. Kok gitu? Menariknya di Malaysia pun ada. Wah, takoyaki. Okay guys, sebelum tu jangan lupa tekan tombol loceng. Untuk dapatkan kita orang punya video dan sekaligus boleh bagi cadangan di mana tempat yang kita orang boleh pergi makan lagi. Okay, let's. Okay. Kita baca doa dulu. Amin. So, okay, kita nak makan dulu. Kita makan dulu. Kita nak makan yang mana dulu? Okay, I want makan corn dog first. Okay, kita orang makan yang ni dulu sebab takut cheese dia beku. Yeah. So kalau korang tahu cuaca tengah hujan, tahu tak? Eh, mak kau. Oh, okay guys, yeah. So ini fries punya. Tadi saya nak beli yang seaweed. Tapi dah habis. So out. Dan yang full cheese pun habis. Berat ni. Berat guys. Berat. Guys, kena pengandutan. I can hold this. So that's it. Okay. Okay. Putus eh. Susu tak berpihak pada saya. Gigit. Tarik. Mulai dah cuci is the best. Sedap. Pakcik dia punya sedap. Masa suam. Panas. Cuma tak terlalu panas. Bergat. Berapa harganya satu kali tak? 6. Good hot dog inside. Mm-hmm.
crispy. Here's the fresh one. Kak Wan try takoyaki. Takoyaki ke? Pisang goreng cheese. Pisang goreng cheese ah. There we go. That's it. Chocolate cheese oven. Cheers. I like takoyaki. Takoyaki. Tak sebut nanti kan. I make seafood. One bite. Makan di kamar, cek. Kekol. So, apa yang tak terpakai? Nani nani nang a, nani nani nang a, nang nini nang a, nini.
No. So guys, makanan ni banyak. Ya makan dia dua orang je. Jadi saya kesenangan. So korang boleh dapatkan ni dekat area Kota Masai. Tapi saya ada juga IG untuk takoyaki. Takoyaki memang sedap. Takoyaki ni memang sedap. So for those yang nak nanti. Saya memang minat takoyaki. Yes, takoyaki. Siapa yang nak boleh boleh visit IG dia, nanti saya letak bawah. Dan juga pisang goreng ni ada di depan Hong Siang. Jalan Demikai. Korang boleh pergi sana. Dan juga mozzarella cheese ni di depan supermarket Yos. Yos. Ada di tepi-tepi jalan tu. So far saya paling suka takoyaki ni. Lepas tu mozzarella cheese dengan pisang goreng. Pisang diorang punya ni sedap. For me lah. So korang boleh try cuba. Kalau korang datang ke rumah saya, boleh try cuba dekat kedai-kedai yang kita gerai-gerai yang kita mention tadi. So yeah, we are kenyang. We are full done. Full yes. Already. So for those yang nak semua makanan ni, kita orang dah bagi tu location and ada juga IG takoyaki, nanti kita orang akan set name. So hopefully korang enjoy dengan video. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye bye.